Ya. Pukul sana. Terima kasih Datuk Yang Bertuah. Terima kasih jawapan menteri. Hani nampak tenang jawab hari. Dia tak ada angin hari ni. Angin dia okey hari ni. Dia tenang. Tak tahu aku sat lagi dia lompat pula. Nampak matured, nampak cerdik hari ni. Ha. Terima kasih. Cuma saya nak minta penjelasan daripada Yang Amat Menteri. Tadi diumumkan tentang peruntukan, iaitu selepas banjir diberikan RM500 wang ehsan. Masalahnya ialah tentang kelambatan sehingga sekarang masih belum ada mereka yang dapat. Walaupun daripada kampung yang sama sebahagian dah dapat, tapi ada sebahagian lagi tak dapat lagi. Jadi ini yang menimbulkan keluh kesah di kalangan orang kampung yang sangat memerlukan bantuan kewangan. Walaupun RM500 tidaklah menyelesaikan masalah. UMNO pun tak dapat, bukan kata PAS ni, UMNO pun tak dapat. Itu yang menjadi rungutan-rungutan. Mereka menghubungi dengan saya bahawa dah berapa lama dah daripada banjir di negeri Kedah tu sehingga sekarang, selepas banjir di Johor baru-baru ni pun masih belum selesai lagi. Jadi saya minta penjelasan dan kalau boleh dipercepatkanlah, sebab dah diberitahu tadi peruntukan sudah diturunkan 15 juta. Apa masalah dia? Sangkut di mana? Tuan Yang Bertuah, RM15,474,000 ni wang yang telah kita beri ya. Maknanya tak bangkit soal mereka yang belum belum dapat ya. Ini wang yang telah kita peruntukkan dan telah pun beri. Dan sememangnya memang berlaku kelambatan. Ini tidak dapat dielakkan kerana sebagai contoh, kalau di negeri Kedah melibatkan 30,948 keluarga dan oleh kerana kita nak belanja wang rakyat, maka kita perlu pastikan supaya mereka yang menerima bantuan ini benar-benar merupakan mangsa. Sebab kalau ada di kalangan mereka ni yang bukan mangsa, mereka terima juga wang, ini akan menyebabkan di kalangan mangsa-mangsa sendiri akan merasa tidak puas hati. Sebab dia tahu sesama dia sama ada orang ni mangsa ataupun tidak. Jadi untuk mengelakkan ini, kita perlukan kepada ketua-ketua kampung untuk mengenal pasti mereka yang telah pun mendaftar sebagai mangsa. Kemudian ianya dibawa pula kepastian kepada pejabat daerah untuk memastikan mengakui bahawa ini benar-benar merupakan mangsa. Jadi kerja-kerja yang terlambat ini disabitkan oleh kerana kerja-kerja remeh tetapi perlu dilakukan, yang dilakukan kerana nak pastikan benar-benar wang yang kita beri itu sampai kepada tangan rakyat yang betul-betul menjadi mangsa. Jadi kalau cepat dikenal pasti, cepat kita bayar, tidak ada masalah sebab wangnya ada ya. Cuma kita mahu kepastian daripada pejabat daerah berkenaan dengan mereka yang benar-benar menjadi mangsa. Dan kita juga akan semak kalau ada sekiranya yang tercicik, mereka boleh dapat pengasahan daripada ketua kampung, pengulu dan seterusnya, pengasahan daripada pejabat daerah bahawa mereka merupakan mangsa dan mereka telah tercicik. Ini kita saya minta penjelasan, adakah di negeri Kedah juga berurusan dengan pejabat daerah? Ya. Saya fahamkan yang menguruskan ini adalah di bawah JKKP, bukan di bawah ketua kampung. Tak, kalau kita di bawah JKKP, pejabat daerah. Dia terus dengan apa nama? Ya, Mat. Pukul ICU. Senang. Dia ya, kita sebab pengenal pastian mendaftarkan orang yang menjadi mangsa. Tentu itu dilakukan oleh pejabat daerah, ya. Jadi semua bayaran yang kita buat ialah menerusi nama-nama yang telah mengenal pasti bahawa mereka ini benar-benar menjadi mangsa. Jadi saya sebut tadi, senarai mangsa banjir ini kita boleh semak. Jadi kalau ada yang tercicir, sila maklumkan.